itu kadang jadi pelarian paling waras di saat kita suntuk, pikiran ruwet, atau lagi di fase hidup yang berat. Duduk di pinggir air sambil liatin pelampung itu rasanya adem banget. Tapi bro, waktu nggak pernah nunggu. Kita bisa tetap mancing, tapi hidup nggak diam. Ada teman yang dulu bareng mancing, sekarang sibuk cari nafkah. Ada yang dulu selalu hadir di spot, sekarang cuma bisa kita kenang lewat cerita. Dari setiap lemparan umpan, kita belajar sabar. Dari setiap kail yang nggak nyangkut, kita belajar ikhlas. Dari setiap sambaran, kita diajarin kalau rezeki itu selalu datang di waktu yang tepat. Mancing itu bukan soal dapat ikan atau enggak, tapi soal mengendapkan diri, menenangkan hati, dan menata langkah buat lanjut jalan. Oh, minta sauk ada. Ha, tu dia. Sauk kat belakang buat biasan je. Kenapa? Sama. Dah lah. Sebenarnya dengan bimbingan yang betul dari simak kelayakan di lokasi. Ni nak kena pakai sauk ni. Sauk kecil ke sauk besar? Ha? Color. Mak Sau. Kaci komo. Oh, kasar. Jaga sauk. Okey. Wah. Bibir dia tak boleh angkat dah. Tu dia, tomol. Bibir siapa? Ni yang tadi bawa lari tak ni? Buka Cik Kak Ini datang dah dua. Oh, dah standby sauk. Oh dia. Joran dia U melengkung-lengkung. W. Jangan tak tidur. Mesti mau naik punya. Tidur malam. Tu dia. Jangan lepas. Ni apa ni, dia melang ni. Oh, dia melang ke cermin domol dah naik. Ni cermin pula ni. Oh, tu dia. Okey. Bawa lari Bawa lari selalunya ikan jermin ni. Tak boleh potong ikan jermin. Mak Rindu datang. Jaga. Oh, itu dia ikan cermin. Tu dia. Semangat dia. Lagi tadi dia tunggu-tunggu makan suap ni ikan ni. Ini minta ni. Oh, sini ada dembelang. Sini dembelang besar. Angkut dah. Ulu. Ikutkan. Oi. Ni apa ni? Bona lah. Kepak Anglerfish ikan bona. Ini dia, kita telah bertumpul lumus selama 1 hari. Ikan tak muat Tung tak muat. Tak muat bot. Orang nak duduk sampai tepi-tepi ya. Itu dia. Alhamdulillah taala terkasih. Ya amin. Tak kat Wadin nanti. Ada hari dia bagi lebih, ada juga hari dia bagi kurang. Dan masa dia bagi kurang tu bukan apa dia nak suruh kau rehat lah bang. Sebab apa? Sebab dia tahu kau pernah keluar gelap, balik gelap. Esok cari lain lah. Ingat satu je lah aku nak pesan. Hari ni punya barang, hari ni punya cerita. Esok punya barang, esok punya cerita.
Tak payah fikir sangat lah. Yang pasti hari ni punya barang tu aku dah buat sebaik mungkin. Tapi satu je lah, jangan kau gunakan alasan Allah suruh rehat tu sampai sebulan. Oh, tiap-tiap hari kau rehat Alasan Allah suruh rehat, tak boleh macam tu. Tak boleh lah macam tu. Usaha mesti mewadah mah. Aku nak cerita sikit lah dekat sini. Mungkin kau dah buat sebaik mungkin, dan kau pun dah buat sehabis mungkin. Tapi hari ni rezeki kau tak